Hai guys, apa khabar semua? Saya harap semua anda sihat di rumah. Today kita akan buat ayam masak taucu. Okay? Daun bawang, halia, taucu, bawang putih, ayam kicap masin yang bermutu, lada putih. Masukkan kita punya halia, kasih dia garing, wangi dahulu. Kalau halia kita nampak yang bahagian tepi-tepi dia dah garing, sekarang kita boleh masukkan kita punya bawang putih. Dan bawang putih saya cuma hentakkan dia sedikit sebab hidangan ni saya nakkan dia lebihkan kepada rasa halia. Alright, garlic tu untuk memberikan haruman sedikit dan untuk kita makan nanti. There we go, nice, wonderful. Next yang saya nak masukkan adalah taucu. Bila kita dah masukkan taucu, kita boleh rasa dia nice taucu aroma. Saya sini gunakan taucu yang whole, tapi anda di rumah kalau tak ada whole boleh gunakan yang paste juga pun boleh, tak ada masalah. Masukkan ayam. Kacaukan sedikit. Masukkan sedikit soy sauce dan sedikit air. Now, sedikit lada putih. Saya suka gunakan lada putih yang freshly crushed sebab dia punya flavour lebih fresh dan dia lebih intense. Saya akan masukkan sedikit sahaja gula. Ini untuk balancekan dia punya flavour sebab taucu masin, kicap masin pun masin juga. Just sedikit sahaja, beberapa biji. Kecilkan api, tutupkan dia biar dia renek. Okey, sampai ayam dia masak lembut dan semua flavor yang kita masukkan ke dalam ni akan diresap oleh ayam itu. Saya sebenarnya nak buat ayam masak bersama dengan halia dan daun bawang, tetapi saya dah habis oyster sauce. And I think a lot of people go through this masa MCO ni sebab kadang-kadang nak keluar pun susah. So kita sentiasa mengubah dengan menggantikan bahan yang lain. Alright, ayam kita pun dah siap masak. Okay, saya ada sedikit tepung ubi, kita larutkan dengan air. Ini akan melikatkan kuah dia supaya kuah dia akan menyalut ayam kita ya. Pekat tapi jangan terlampau pekat. Sekarang kita boleh masukkan kita punya daun bawang. Kita nak daun bawang dia menjadi layu. Pastikan api dia cukup panas, dia cukup didih. Masukkan daun bawang, kacau sedikit dan kacau. There we go. Nice. Fantastic. There we go. Simple, easy, delicious. Saya harap anda akan cuba resipi ini untuk keluarga anda. Take care guys. Be safe.